Kisah yang diceritakan ini adalah kisah benar berdasarkan cerita yang ada di sumber internet, yang mana ianya mengisahkan bagaimana sepasukan askar Malaysia yang telah berusaha dan berjaya menyelamatkan sepasukan askar Amerika. Pada 3 Oktober 1993, 114 anggota tentera Malaysia bertarung nyawa di dalam misi menyelamat 70 anggota US Rangers dan 5 anggota tentera udara Amerika Syarikat yang telah dikepung oleh pengganas di Pasar, BAKARA, Somalia. Walaupun insiden berkenaan ada diceritakan di dalam cerita Black Hawk Down, filem tersebut langsung tidak pernah memberikan apa-apa gambaran yang tepat tentang pelibatan penting Angkatan Tentera Malaysia di dalam misi menyelamat susulan serangan balas yang telah dilancarkan oleh pemberontak Somalia Jeneral Muhammad Farah Aidid dan konco-konconya. Pertempuran Mogadishu. Sebaik sahaja menerima maklumat Farah Aidid akan bertemu orang bawahannya di sebuah bangunan dua tingkat di kawasan Pasar, BAKARA, Amerika Syarikat telah menghantar pasukan Delta Force dan Army Rangers diiringi dengan helikopter AH-1 Cobra, UH-60, Black Hawk dan Little Bird. Di dalam operasi itu, Delta Force ditugaskan untuk menyerbu bangunan bagi menangkap pemberontak tersebut dan orang bawahannya, manakala Army Rangers akan membuat kawalan keselamatan di luar bangunan. Selepas misi tentera elit Amerika Syarikat telah gagal untuk menangkap dua orang kanan Farah Aidid. Markas Operasi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di Somalia telah memohon bantuan pasukan ketenteraan Malaysia, dan Amerika Syarikat juga ada meminta bantuan daripada tentera Pakistan. Nasib tidak menyebelahi Amerika Syarikat apabila helikopter Black Hawk yang kedua turut terhempas selepas ia ditembak jatuh oleh puak pengganas. Maka bermulalah operasi tentera Malaysia untuk menyelamatkan tentera Amerika Syarikat. Konvoi operasi menyelamat dibahagikan kepada tiga kumpulan, iaitu Alpha, Charlie dan Bravo. Alpha telah ditugaskan untuk menyelamatkan anggota Rangers yang terkepung dan kru Black Hawk yang pertama terhempas, manakala Charlie pula diarahkan untuk menyelamatkan juruterbang helikopter kedua yang terhempas. Dan Bravo yang terdiri daripada anggota Ranger pula ditugaskan untuk membantu kedua-dua pasukan tersebut. Pengunduran tentera Pakistan. Mengikut perancangan asal, tentera Pakistan akan mendahului pergerakan diikuti oleh kumpulan Alpha, Charlie dan Bravo. Disebabkan tentera Pakistan tiada kelengkapan alat penglihatan malam, tentera Pakistan telah memilih untuk berpatah balik sebelum memasuki kawasan operasi untuk melakukan tugas menyelamat. Berbekalkan prinsip pantang undur sebelum ajal, satu peluru satu musuh, askar Malaysia bagaimanapun terus mara meneruskan misi seperti yang dirancang walaupun tidak mempunyai alat penglihatan malam dan kekurangan anggota susulan pengunduran tentera Pakistan. Bagi mereka, misi yang telah diatur harus diteruskan walau apa jua yang terjadi. Mereka meletakkan tawakal kepada Allah SWT sepenuhnya. Tentera Malaysia beraksi. Sepanjang perjalanan ke Pasar, BAKARA, tembakan daripada pihak musuh kepada tentera Malaysia tidak henti-henti dari kiri dan kanan jalan. Tidak lama selepas itu, puak pengganas telah menyerang konvoi Alpha menyebabkan dua buah kereta perisai mengalami kerosakan yang sangat teruk. Setibanya mereka di lokasi pihak musuh, tentera Malaysia terus diasak dengan bedilan dari pelbagai arah. Tidak lama kemudian, sebuah lagi kereta perisai tentera Malaysia turut menjadi sasaran apabila roket RPG menembusi cermin hadapan dan telah menamatkan riwayat pemandu, iaitu Prebet Mat Aznan. Seorang lagi anggota cedera di dalam serangan itu. Tersentak dengan pemergian rakan mereka, semangat tentera Malaysia semakin meluap-luap untuk terus menjayakan misi. Setiap daripada mereka mengatur gerak untuk terus mara menyerang balas tanpa memikirkan risiko yang menanti. Amerika iktiraf sumbangan askar Malaysia.
Semua anggota tentera yang telah tercedera telah dimasukkan ke dalam kereta perisai, manakala yang terkorban diletakkan di bahagian atas. Anggota yang tidak cedera mengiringi dari belakang kereta perisai di dalam usaha untuk keluar daripada zon perang. Selepas bertempur sepanjang malam, mereka akhirnya berjaya sampai ke kem tentera Pakistan di Stadium Mogadishu. Pertempuran 17 jam ini telah menyebabkan 9 orang anggota tentera Malaysia mengalami kecederaan selain Prebet Mak Aznan Awang yang telah meninggal dunia. 18 orang tentera elit Amerika Syarikat turut terkorban semasa pertempuran tersebut, manakala baki 84 yang lain cedera. Pada tahun 2013, pemangku penolong setiausaha negara Biro Hal Ehwal Politik Tentera Amerika Syarikat iaitu Tom Kelly akhirnya mengakui dan mengucapkan terima kasih secara rasmi kepada Kerajaan Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia. Di dalam erti kata yang lain, Amerika Syarikat mengambil masa selama 20 tahun untuk mengiktiraf sumbangan besar Malaysia di dalam operasi tersebut.